Selamat datang dan selamat kembali di episod seterusnya dengan Chill Party bersama hos anda Eddie Hassan, Hakim Nasir, Fid Rubai dan juga Rico Vico yang tengah on the way naik public. Mereka naik basikal. Dan ni BSKL. rollerblade. Beyblade. Umur kita tak boleh main rollerblade. Tak boleh. Rabak. Beyblade boleh. Aku dah try, tak boleh. Okey, apa khabar korang semua? Alhamdulillah. Selamat Hari Raya. Maaf terlambat. Betul. Silakan. Selamat Hari Raya, maaf saya batin. Selamat Hari Batin kepada semua pendengar di luar sana. Para Maafkan penonton. salah silap yang berlaku, yang kita lakukan sengaja ataupun tidak dalam setahun yang lepas. Tapi jangan takut, besok lusa perangai suara kita keluar balik. Itulah. Setan dah start clock in dah. Tapi macam cakap pasal Hari Raya kita dikabarkan Hari Raya ni is dah zaman kita lah kan. Dulu kita dibesarkan untuk mengunjung keluarga, sahabat andai. And dulu punya suasana, kita ambil sikit masa dulu punya suasana bila kita Hari Raya ni, kita dapat rasa tau yang kita nak datang rumah orang happy. Menerimers. Betul. Tapi kenapa sekarang boleh nampak segelintir lah, tak cakap semua kan. Bila kita nak visit Hari Raya, nanti datang satu kali kita buat open house. Example. Kenapa? Satu kali jalan. Satu kali jalan lagi? Dua kali jalan. The constraints of life. Constraints of life. Constraints of life. Okay. Dia punya so called kita punya what the toll that have take, apa dia punya rasa, apa tu, the toll that taken to the body, to the dari diri masing-masing kan, penat bekerja. Betul. And some of us yang pun ada yang bukan kerja je, ada yang ada part time job, ada yang belajar. So macam itu sahar ada tu yang menyebabkan faktor-faktor yang menyebabkan fenomena sekarang lah. Macam perubahan lah. Macam dulu dia punya stres kehidupan tu tak macam sekarang. Kurang sikit. Betul. Macam dia punya stres kehidupan tu somehow ada dah mengatasi the normal life yang kita pressure ada. Pressure kita panggil pressure. Jadi host untuk open house pun pressure juga tau. Betul. Tak senang kan? Tak senang lah. Penat. Kena preparation. Jadi macam ada rasa like kita kena faham. Memang betul kita cuba melestarikan kita punya cara lama. The best of we can lah. But if you see sekarang, kalau sekarang you tengok, kita boleh nampak apa tau, kita punya bangsa Melayu ni dah macam dah jadi macam ke arah macam mana how the Chinese do the Chinese New Year. Pasal apa? Mesti Chinese New Year dia bagi holiday kan. Sama tau. Banyak kenalan Hari Raya keluar negeri. Jadi macam pada aku tak boleh salahkan. Pasal apa? Mungkin Hari Raya tu lah yang diorang dapat leave. So family semua ada. Lagi tahun ni Hari Raya long weekend. So dia gunakan that kelebihan pada waktu tu untuk pergi holiday spend dengan family. Tapi bila kau cakap gini kan, aku ada macam a bit, not say disappointed, but at the same time also aku rasa kita ni ada kitanya own culture. Kenapa nak kena ikut? Dia bukan pasal ikut. Macam the use of the time tu. Macam dah macam sama lah. Bukan ikut, bukan aku ikut China. No, not like that. It's more to macam digunakan waktu yang ada tu, more to macam spend time dengan dorangnya family sendiri lah. Macam gitu lah. Ada 4 hari cuti aku ambil tambah 5 seminggu. Why not aku gunakan time ni untuk pergi holiday dengan family aku. Lagipun kena faham, kita tahun ni holiday, kita tahun ni raya bulan 3. Banyak company bonus bulan 3 apa? So satu kali lah. Aku tak tahulah pasal company bonus bulan 3 ke apa. Ada bulan 3. At the same time, apa yang aku rasa kita ni kalau pergi holiday visit keluarga okey lah. Macam nak pergi luar negeri, jumpa bakal mak mentua, bakal bapak mentua, okey lah kan. Betul apa? Yalah. Tapi untuk kalau macam kau, maaf cakap lah, kau keluar negeri just to avoid people come to your house, aku feel that it's not the right thing to do. Dan this practice, it shouldn't be continue lah. Pasal yelah, ni lah masa-masa untuk kita bermaafkan. Baik yang tua, baik yang muda. Bersorry-sorryan. Betul. Tapi kalau kau tak minta maaf dengan aku pun, aku tak pasal lah, berbecau lah. Anyway, okay, just to cut it short lah, what are we going to discuss about kali ni
Cik Padi dah lama tak keluar pasal sejarah-sejarah tempatan. Atau kita bukan nak cakap sejarah tempatan, kita nak cakap tentang jiran kita. Korang pun tahu aku lately last few months pergi mengunjung, pergi Sarawak. Borneo land. Nice country, nice people. I love the culture, I love the food. I cannot say because aku tak try semua. Aku pergi sana, pernah pergi. And that time of moment macam barang masih, harga masih okay kan. Aku pergi sana was tahun 19 bukan 19, betul lah, 18 ke 19? 1996 ke 97 aku 97 Premi 5 tu lagu. kalau tak kau Premi 5 lah. Aku Sec 3. Aku Sec 2. Engkau apa 1997 aku Sec 1. Kau aku 2 tahun apa? Aku pergi Sarawak pasal aku ada geography trip. So pergi Kuching. Best lah, nice. Food was okay, people was friendly. Tapi tu belum ada bridge dia kan? 1997. I don't think so. Dia ada kita duduk hotel dia tu sebelah Sungai Sarawak. Fort Margarita Hotel tak silap aku, ataupun Hilton Hotel. Aku duduk Holiday Inn. Holiday Inn. Then aku pergi Baku National Park. Then pergi dia punya Culture Village lah. Yes. Jadi ada performance semua. Yes. Lawa tau. Jadi kawan aku kena tarik ni atas stage. Lepas tu dia nangis. Pasal apa? Orang tu macam make fun of him. Prepare dia nak jadi sacrifice kan. Pasal you must understand, diorang dulu ada headhunters apa. Correct. Orang Dayak apa. Yes, diorang panggil assassin. Assassin. Diorang macam diorang culture banyak, ada Kadazan, ada orang Melanau, orang Sungai, orang Bidayu. Dayak. Jadi banyak. So macam dia one of the performance tu orang Dayak. Dia nak macam slice dia. Memang yang was taken was a girl lah. Ayu, nama dia Ayu. Dah nangis. Pasal apa kalau nak cakap pasal suku-suku kaum diorang, Borneo itself is a unique tau. Okay, dia punya places full of culture riches. And then kalau aku ada study a bit of history and then aku dapat tahu pasal Charles Brooke, James Brooke. He proclaimed the first sultana lah, all dia yang buat peace between all the tribes. You know? Tapi dah ada dia punya representation ataupun sejarah yang digelapkan. Example macam ada satu pahlawan ni, kita akan keluarkan di episod seterusnya. Tapi kali ni kita bukan nak cakap pasal suku kaum ke, tetapi ini adalah satu pengorbanan yang pernah terjadi. Kalau konteks sekarang 17 tahun korang buat apa? Main bola. Main bola, betul? Masuk poli. Jangan cakap main poli. Main bola. Naikkan je. Bukan main bola, main poli. Main poli lah. Bukan main bola je dengan masuk poli. Kadang-kadang 17 tahun mandi pun mak ambilkan tuala. Betul tak? No offense tak mau ambil hati. Sama-sama. Anak aku 17 tahun sama je. Kan? Aku tak cakap anak kau. Dah betul. Dah tahu nak mandi tapi tuala tak ambil. Betul. Kenapa? Dulu punya mentality dengan sekarang lain. Dulu mereka under jajahan. Especially under the Britishnya colonial kan regime kita panggil. Hidup dorang, mentality dorang susah. Every day they are fighting. Not fighting within themselves, fighting to a justice that has two system. Maksudnya kalau kau kaya, kalau kau kena oppress, kau kena oppress. Jadi orang yang kena oppress ni adalah rakyat jelata. Dan kerana dorang kena oppress ni lah, there comes a hero in every era or in every ages. There will be a hero born out of this. Aku nak memperkenalkan seseorang, Allah yarham ni. Nama dia kita let umur dia 17 tahun. Dia bukannya askar. He's not even a soldier tau guys. He is just actually he is a civil servant. Dia cikgu. Yes, dia cikgu civil servant. Tapi dia bukan politician pun nak fight for this. Betul. The unique about him is that he is powerful to shake the British Empire in that time. If we were to travel back to Sarawak in 1949, ada story of a young man that his history, apa yang dia buat ni almost being erased. His name was Rosely Doby. Lain pula. Okay, Rosely Doby ni siapa dia? Okay, he's a normal person. He's a cikgu. He was born in May 1932. 1932 umur my grandfather. Betul. It was after the World War II when this thing can happen. After World War II. So I was born 1932. So when bila dah peperangan habis, Sarawak banyak damage because of Jepun. Yes, betul. So at that moment of time, yang govern Sarawak is orang macam a group of so-called apa dia call it British punya colonial punya so-called
macam group lah. Dia elite atau Something like this. the They have a chosen group, people by them. Dia yang macam control Sarawak. Betul. So actually dia ada satu group of macam so called the royal family ke the royal group. But it's not the Brooks It's family. not the so what they do bila dah banyak, the cost of the damages tu is coming to millions tau. 1940 something million, 20 million tu besar gila tau. Besar. So they cannot manage. Yes. So what they do, this group of so called royals kasih that negeri Sarawak ni dekat British. Oh, okay. Without the agreement from the people. That was the Brooks family. So the British take over. So that is where this group of gerakan Nationalist. pemuda Sarawak atau the nationalist. They come up with this group lah to somehow or other to Rukun 13. That is not the initial group was gerakan pemuda Sarawak. Okay. That's the first group. Rukun 13 is a group within this group. That means It's a special branch. That means dia macam dia punya special force Special Rukun force 13 ni. Kira sub-unit lah. Sub-unit. Actually, kenapa Rukun 13? Pasal dia member 13 orang. Yeah. Actually, it's a secret group. It's a secret group. Within the group, dia ada 3 main leaders. Initially, ni Rosli was not a member of the leaders. Correct. Because the group is secret. Diorang nak bikin diorang punya movement ni sendiri. Because why they don't want to. Kita tak tahu kadang maaf kata kita tak tahu. Bangsa kita ni kadang, sorry to say, you are in a group. You are in a society or community. Betul. Tapi you don't know maybe ada orang yang akan paling tada tau. Maksud paling tada tu maksudnya macam ni. Boleh Macam elaborate? paling tada dalam bahasa English dia is someone who will somehow or other macam if you macam sebarkan letaklah dalam group tu ada 30 orang. If you lay out open your plans, these plans can be lead. Jadi kan dia ni pemelot lah. Maybe there's someone yang belot bilang macam letak lah macam aku nak bikin this plan nak sabotage. Maybe this one or two yang jadi macam sampaikan ke orang ni macam faham. Dia bukan pengkhianat tapi mulut macam, besar. macam sampaikan so sampai kat ni. So that's why this Rukun 13 ni was being established within the group to have secret plans, secret meeting ataupun secret agenda. So this Rosli Robi was not part of it actually. Dia bukan dia nak so jadi bila dia dapat tahu pasal ni, dia pergi jumpa dia punya leader. Siapa nama dia aku lupa. Hussein the leader dia kata kenapa aku was not tak ada dalam not selected lah. Bukan kenapa aku tak tahu cerita ni. So dia explain kata kau not invited, kau tak jemput pasal apa kita macam kita nak sebarkan dia punya apa yang rahsia ni semua. But finally this person berbual dengan the members, okay agree boleh mean. Pasal apa yang terjadi that on December 2nd 1949 British governor atau governor of Sarawak at that point of time, Sir Duncan Stewart, they arrived in Cebu for an official visit. This is after Brooks family. Yeah, because he's taking over as the new governor. Dia Betul. baru. Betul. And this guy tak pernah jumpa pun ni Rosli Dobi. Betul. He wasn't involved in any of orang kata dia punya penentangan against penjajah and everything. Nothing. But that point of time, Rosli Dobi ni, he was a teacher, betul? Macam si Fik cakap. He wasn't even a radical extremist. Tak ada. Dia normal guy. Yes. But what triggers him dalam? Dia say ini Pejuang Stewart ni juga pun dia apa tu? Dia is very sombong. Dia angkuh. They have that macam tak pandang orang ni semua lah. You say lah macam tu. Dia punya perangai ni macam siapa? Kalau Singapore ni konteks. John Crawford dengan Habib Allahyarham Habib Noh. Kan yang dia yang dia kereta. Correct. Yang dia stop kan kereta dia. Lepas tu dia stop. Correct. So it is common back then that this imperialist atau kita panggil kolonial they look down upon the Asian. And that point of time colonial rule wasn't just a political control tau. It was an attack on locals' dignity. Anak jati yang dilahirkan Sarawak, tak kira Melayu, Cina, orang Iban, orang Mindanao, Minangkabau pula. Minangkabau Sabah. orang Kadasan, Melanau, Bidayu ke apa. It wasn't they don't care about that tau. They're more concerned about those people yang macam daripada British. Kau datang tapi kau nak menjajah. That was an attack on the dignity, dia punya self-identity dengan dia punya worth as a local. So what happened was that
ni Rosli Dobi pun dia punya cara Degil lah. yes, Dia degil. Dia initially they all just peaceful protest. They all protest macam biasa lah. Don't agree with a lot of things by the colonial leaders. But actually, macam you say lah, apa dia kata apa, when you do this protest kau apa macam lawan-lawan, tak ada kesudahan ataupun tak ada perubahan. And this I think diorang dah berjuang ni dah lama sangat. lama sangat macam 2-3 years. So they say a radical thing, a extreme thing need to be done. So that's why the Rukun 13 was being organised, being organised. So dia panggil. So what they do, diorang plan ni lah. Dia kata, okay, kau nak. So macam, and like you say, this Rosli Dobi dia kata apa tau, okay, tak apa, aku akan buat satu benda yang will rock this Sarawak. Yes. Orang ni dia mesti berani. Dia cakap satu buat satu tau. Tak macam orang sekarang cakap satu buat 10. Dia berani. So that's the agenda. Yes. Orang ni mesti tak tinggal solat lah Yes. Berani. Even alam lah, mungkin tak tinggal solat ke amalan dia, kita tak tahu amalan dia, tapi apa yang Musyak apa aku boleh percaya. Kerana dia punya semangat yang dia dapat ni bukan daripada orang biasa saya. Dia tak baca, dia dapat ni mungkin Allah nak beri. Tapi apa yang terjadi, dia cuma, kalau korang tahu dia bunuh ni governor kan, bukan pakai timbak tau. Pakai pisau. Dia pakai setakat pisau, blade atau small knife. And tak salah, diorang tak bubur racun. Yes. Dia actually the story is how diorang ada, like you say, that the governor come to visit. When visit ada apa? Guard of honor. Betul. And why is this Rosli Dobi was being chosen? Sebab apa? Like you say, dia 17 tahun. To the mindset of macam to them, yang these leaders of this Rukun 13, dia fikir cakap apa? Dia kata, okay, kenapa kita pilih dia? Pasal dia muda. Orang-orang yang luar ni takkan terfikir yang budak muda akan buat benda ni. Betul. Like you say, pasal apa 17 tahun, why you won't be thinking of doing this, right? Yes. So he was being select. Dia pun dah macam angkat sumpah, kata, okay, tak apa, aku akan buat ni benda, something that rock this Sarawak. So dia akan buat. So he was chosen. So what they do, another person macam ambil kamera, macam so bila time the guard of honor. So a group of students approach this governor. So governor macam, boleh ambil gambar gini kan, ambil gambar. Okay, governor stop. So one of the Rukun 13 punya leader ada kamera, ambil gambar. This is where datang step. Cucuk je tau. Cucuk. Setakat cucuk je. Initially was sikit tak kena sangat. He was being held by the Sikh punya guard of the regimen lah kita panggil, guard of honor lah. Dia punya ni lah, dia paksa governor lah, governor. Bila dia kata tangkap tu, dia tak berhenti tau. Dia ronta-ronta, lepas try to step again. And even the cameraman yang ambil gambar tu pun campak pisau at this Rosli Dobi. So macam end up dia kena tangkap under British after 7 days, berapa hari, seminggu kena tangkap. Tapi apa yang aku understand from terjadinya perkara ni, dia kena arrest immediately. Dia kena arrest immediately and yang mati tu after 7 days. Sorry. Correct. Sorry. Yang mati tu is dia punya governor. Governor mati after 7 days. Pasal apa? Dia bawa pergi hospital dekat Sarawak, dan bawa pergi hospital kat mana tau? Singapore. Kat Singapore. Dia mati kat Singapore. Correct. So benda macam gini, kalau kau tengok Rosli Dobi kena tangkap, dia bukan straight away kena, confirm dia kena siksanya sebelum dia meninggal. And at the same time also, bila dia kena sentence tu, apa yang aku tahu, dia meninggal pada umur 18 tahun. Yes. And at the same time, bila dia yang aku baca, sebelum dia meninggal tu, dia ada tulis surat tau. Surat? Dia ada tulis surat. Dia sebelum dia digantung tu, sebelum dia sentence him to death, dia ada tulis surat untuk generasi akan datang. Yes. Even wrote a poem. Yes, poem. Dia tulis poem, tak saya. And kalau kau dapat dia punya retrieve, dia punya, tadi aku lemak bukan aku tertutup Dia ada satu ni. Dia punya buku sebelum dia kena gantung tu, dia remain, apa yang aku dapat understand bila aku baca dia punya sejarah ni, he was calm, tenang. Tapi dia tak ada rasa bersalah pun yang dia pergi bunuh. Dia tak menyesal. Bagi dia buat satu macam sacrifice lah. Bukan sacrifice, macam berjihad something like that. No remorse lah. Yes. No remorse. Pasal bagi dia is, aku membunuh orang yang akan membunuh bangsa aku dan agamaku. So his thought process was that he is fighting a jihad war. Individual. And that point of time, dia pun bila apa yang aku nak share is that his body was an unmarked grave tau. Yes, bila time, okay, because yang kena gantung, after the trial kena gantung, bukan dia seorang. I think there's 4 of the main leaders lah.
Because dia ada 13 orang kan, with this group 13. Most of the yang 4 kena gantung, the rest was sent to prison. Changi prison lah. Kenapa Changi prison Security. Pasal nak kena understand, Singapore punya prison that point of time was considered as well equipped, well guarded. Yep. Masa lagi pun itu kan kita ke Singapore kat tengah-tengah. Macam ni. So yang mana yang prison was sent into Changi prison. Yang the 4 kena gantung tu dekat itu Sarawak punya prison. Yes. And he was dikebumikan dekat dalam compound of the prison. Because why? To the British kata kalau kita kasih dia tanam dekat luar ni, orang akan membuat revolt. dia. Orang akan revolt. Dan menganggap dia sebagai freedom fighter. Jadi macam the group actually because of the main leaders pun kena tangkap, the group dissolve tau. So because kalau dia kata kalau dia fikir kalau these 4 dikebumikan dekat luar, dekat kebumian kebumian biasa, this group akan jadi kuat, lagi kuat. Pasal apa? People akan alamak, semangat orang mati keep untuk on remembering, mati untuk kita tau, lagi akan teruk. So diorang masukkan dikebumikan unmarked grave dekat dalam kawasan prison. Sampailah bila time Sarawak independence dengan Malaysia. Sabah Sarawak masuk jadi Federation of Malaysia, baru Tengku Abdul Rahman cakap bikin proper punya kebumikan. Then bila time Mahathir took over, Mahathir jumpa dengan Chief Minister at that moment of time. Then dia cakap bikin a monument for these 4 people lah. Kau kat Sarawak that time nampak? Tak nampak, because this story also came in when aku meet some locals there lah kan, and then at the same time also they know aku suka sejarah and everything. So aku tanya diorang bukan sejarah-sejarah biasa yang keluar James Brooke lah, Charles Brooke lah, apalah. Aku try to research more on benda yang orang nak mati. Mainstream tak tahu. Yes. So came up bila aku baca ni keluar pasal Rosely Dobi. Aku cakap siapa ni Rosely Dobi? Aku nampak nama word the Dobi je. Dobi tempat cuci baju. Yes. Tapi aku tak tahu yang sejarah dia ni quite interesting because budak sia. And the British Empire that point of time label him as a murderer. Murderer. They don't want to label him as a freedom fighter. Because if he's a freedom fighter, sejarah habis lah. Semangat akan jauh. Semangat orang akan freedom fighter. And that is why aku understand decades later like berapa puluh tahun kemudian Malaysia recognize him as a pejuang. Pejuang against the punya penjajahan, colonizers. Yes. And his remains were eventually moved and honoured. And macam mana dia dapat tahu tu kita tak tahu Allah lah. Mungkin ada orang yang menjagalah kan dia punya ni. His name stands among those who sacrificed their life in the struggle against colonialism. Betul. Right. Now, aku ada question ataupun sebelum kita close ni kali when we talk about struggle for independence remember that some of the most powerful stories they belong to people whose name were almost forgotten. Kau nampak tak dia punya angle dan dengan dia punya cara diorang nak matikan semangat orang kita sendiri. Bukan kata orang Melayu sajalah. Maybe in Vietnam ada diorang punya own warrior. Dekat Filipin pun ada diorang punya own warrior macam lapu-lapu. Rizal. Rizal freedom fighter diorang. Yes. Ataupun yang kau cakap ni freedom fighter diorang Kenapa diorang buat gini? What are they worried for? The future generation lah. Apa akan terjadi, macam kena tindas. Betul. Opportunities gone. Correct. Resources, of course the main thing resources hilang. Yes. Pandai. Because macam Fit cakap gini, Fit cakap resources, sampai sekarang resources kita pun diorang masih ambil. Tak nampak. Kalau betul-betul fikir balik, Sarawak tu banyak tau resources dia. Kaya minyak, tin, tanah, gold. Sarawak kaya gila. Kalau betul-betul dia kalau betul-betul jalan sendiri, they can banyak because yang even Petronas punya yang minyak yang high quality pun that area. Sarawak punya water. Pasal Sarawak, Sabah, Borneo, Sarawak yelah dengan Brunei that area memang ada minyak dia high quality. That's why kalau betul-betul Filipin kalau boleh nak tarik Sabah dengan Sarawak masuk diorang, they want to fight sampai sekarang.
Kalau boleh, tapi not lah, because why? They already part of the Malaysian Federation lah. Cuma kalau let's say lah Sarawak pula. Sarawak nak Sarawak nak independence. Apa aku understand from the locals there was that they don't have their own army. So they have to so-called buat dia orang punya own army, then require a lot of fund. I doubt so. These small states will have the ability. Maybe they have the ability, but I don't think so. They will want to keluar lah. Macam kita, dia orang tak macam negeri-negeri besar macam yang like you say, macam apa, negeri kat luar negeri yang apa, macam apa, Chechen part of Russia. Chechen, yes, part of Russia. Tapi dia independent kan. Negeri tu dia dah memang besar by itself. Macam states of Malaysia kecil. So to have because why, if to become a part of a country and a state to become a country totally lain tau. Sorry to say, not to being boastful, tak banyak negeri yang macam Singapore. Kita kecil tapi kita is a country. Betul. Kita pun jadi country pasal kita ditendang. Bukannya kita nak keluar sendiri. Pasal when we do the Albatross punya tour, kita actually dapat tahu yang sebenarnya diorang tak nak keluar. Diorang kena tendang. Kita kena tendang sebenarnya. Tapi kita proud. The way kita kena tendang pun secara hina, tetapi kita come back stronger. If we look at that lah, that Betul lah, angle of course lah. Itu macam actually kalau betul-betul tak rugi tendang kita. Kalau betul-betul lah, if you look at it, bukan Malaysia kaya dengan resources. Kita apa ada? Kita tak Kita air, ada, air kita, pun tak ada kalau orang cakap. kita tak ada air. Kalau Human kalau resource je. at that moment of time, you push away all the resources. macam zaman sekarang, zaman kita sekarang 1980s, kita punya resources apa? Additional one resources is the people yang cara kita punya work ethics. Correct. Before that 1960s, 50s tak ada. Satu je. Kita ada satu je. Our deep water port. Like I mentioned earlier, kita punya air tu, air kita punya yang tempat air yang kita punya water port tu, Water plant. PSA, water port. Pasir Panjang, Berani area tu. Tempat air, tempat kapal masuk. Kita punya tempat, kapal macam mana besar pun Boleh masuk. takkan apa? Takkan stuck. Pasal apa, kita punya air dalam. Aku dulu Coast Guard kat Berani kan. Kau tahu tu sebelum Sentosa Broadwalk punya bridge tu, dulu open apa? Dulu kita nak, daripada World Trade Center nak pergi Sentosa naik ferry, betul lah. Ada A&W nya ferry kan. Situ punya current kuat gila tau. And dia punya current terlalu kuat. Bila kalau kau nak masuk alongside kapal pun susah saja. Dia ada musim-musim tenggujur dia. Biasa if you jalan dekat, kalau kau pergi Sentosa Cove sebelah belakang, kau nampak dia punya current kat belakang. Yes. Kuat tu. Water sprout. Tengok ni kalau memang tengok pun dah seram tau. Itu yang water sport banyak kat sana. Macam kita punya deep water port. That's why bila time this one yang like you say, yang kenapa Raffles establish kita as a port is pasal kita punya air. Air kita dalam. Kau kasih kapal macam mana besar pun masuk tak akan stuck. Itu rasional lah Tapi kalau nak cakap konspirasi, aku bukan nak buka konspirasi lah. Sebenarnya Raffles ni dia mengubah sejarah. Pasal orang China dulu, zaman-zaman sebelum Laksamana Cheng Ho datang, orang China dah already cakap yang Singapore ni memang dah establish of e-sport. Betul, because of dia punya geographical location. Tetapi si Raffles ni dia pergi tulis cerita, dia hantar dekat British that kita ni sebenarnya wasn't founded. Kita back end. Kita mau ada belin-belin. Tu yang dia nak tolong naikkan ni tempat. So dia dah ada tu. Of course lah. Ya, dia ada tu panggil Dia nak nama because lah. we are already a bustling trading hub. Pasal kita kat tengah-tengah tau. Correct. If you see we are at the most strategic point dekat that region, kita punya peninsula. Kita the most tengah-tengah. Surrounded by water. Yes. People, kalau if you tengok kapal, mesti stop kat kita for supplies. Yes. Air, makan, fresh water air. Yes. Kita mesti nak kena stop kat tempat kita. Pasal kita ada fresh water tau. Kita punya fresh water all started daripada air raja. King of waters. Pada dulu orang tak ramai, jadi air ada. So we have a very strategic location. So and okay lah, like you say lah, Raffles ni bukan kita, dia pandai inverted bracket. Pasal apa? Dia nampak ni benda and exploit dia. Sebelum ini pun kita dah diberi nama Sabana Emporio. Macam dalam Mr. Sarafian Saleh share, kita punya nama Sabana Emporio. Sabaria siapa pula Sabaria macam aku. Okay. Dah tak mau main tu makcik. bininya ni. Siapa tu? Kasih selamat Sabaria.
Oh tu Sabaria Mansur. Sabaria Mansur. Siap. Macam boleh keluar nama Sabaria Mansur? Siapa Nyonya Mansur Nyonya Mansur. Tapi bukan Sabaria Mansur yang kita nak ceritakan. Okay. Kita nak berbual pasal Sabaria. Sabaria lagi. Sabana Emporio. Okay guys, kita pun tak nak membuang masa. Cuma sebelum kita akhiri kali ini punya episod, kita telah touch tentang Sarawak punya national icon yang dah nak hilang, tapi kita revive back. Apa yang aku nak share kali ini? Okay, another thing. Ini apa side note for this kita bawa pasal Rosli Dobi kan. Betul, aku ada question tapi kau masuk dulu Fit. Side track, kita macam Sawarada, we are not kita kena fikir, okay, maybe the deed that he did was wrong. Pasal membunuh. Membunuh macam mana pun niat tak menghalalkan cara. So kita bukan kata bunuh ni, if things are not done well, you should do this. No. That is not what we say. Kenapa kita beringat dia? Semangat perjuangan dia. Betul. Untuk liberate the negeri. The spirits. Negeri dia. Kita kena kita boleh Sawarada ambil dia punya semangat tu untuk macam Sawarada berjuang. Tapi yang kau cakap berjuang ni, kemungkinan apa yang orang dulunya pemikiran dengan sekarang tak sama. Mungkin dulu yalah, macam mungkin kita sekarang pikiran kita gini, akan datang lagi korup ke apa kita tak tahu kan. Tapi soalannya lah, if you are in Rosli punya position, kau bayangkan, aku nak korang, okay, para pendengar Cici Padi, aku nak korang tutup sambil korang dengar ni podcast tentang Rosli Dobi. Korang tutup mata korang. Korang bayangkan, you are Rosli Dobi. Will you fight or will you stay silent? So korang tanya diri korang, bukan aku cakap gini suruh korang menentang government ke apa, tidak. Aku nak korang have that semangat untuk memperjuangkan hidup korang hari-hari. Kerana hari-hari kita adalah jihad juga. Betul macam Mus cakap. Macam perjuangan tu. Macam maybe in another way. Another way like you do, okay. Kalau macam I have the ability, jadi wakil rakyat lah. Betul. Datuk Bandar. Wakil rakyat. Datuk Itu Bandar. zaman sekarang lah. Macam apa? Macam zaman kita tak macam Sawarada, Sawarada apa tau. Kadang your actions macam gitu zaman sekarang. The actions sekarang orang tak akan pandang kau bikin macam gini, power lah, kau hero. No. People will condemn pasal apa? Self-radicalize. And another thing betul. Kerana kau punya action ni, kau telah lagi menyusahkan hidup kita tau. Pasal kita dah sama ada, orang dah tak nak percaya kita. Pasal apa? Kalau kau diberi kepercayaan, kau ada kelebihan, kau akan buat macam gini. Macam this current, macam zaman sekarang punya pemikiran. So what you want to do, you want to fight for something, you do the smart way. You have to think of a smart way. Sawarada, you have to, macam Sawarada nak kena fikirkan cara, okay, macam mana aku want to get my message forward there. Luar kotak. You have to think of a way and do it a smart way. Sawarada, orang akan buka mata, akan fikir. Because why sometimes our action ni not only make us macam apa, orang akan lagi meremehkan kita punya pendekatan ataupun kita punya penyampaian. Itu je. Next, betul, apa yang kau nak cakap? Mungkin to add on apa yang si Fit cakap kan. Sorry Mus, aku asyik tertarik-tarik je. Apa yang aku nak add dengan kau kan, instead of him fighting yang dibunuh kan, kemungkinan apa yang aku boleh fikir is, you should equip the next generation to be more smarter than them. Yes. Send them for school, collect fund, cari, kasih yang bright student pergi belajar tinggi-tinggi, and then gain independence in a proper way lah. Itu pendapat aku, safe lah. Mungkin orang dulu punya mentality is lain. Yes. Mungkin Small. Dan juga diorang tak dapat banyak tu information. Dunia dulu dengan dunia sekarang lain. Ataupun maybe why sekarang kita fikir macam ni pasal apa? Kita diajar, kita tahu what is going on, kita tahu dia punya justice system. Betul. Kita tahu dia punya macam apa, kita apa yang macam what runs the world. Betul. Zaman dulu tak macam gitu apa. Ataupun mungkin dulu diorang nampak diorang punya ahli keluarga macam kena seksa dengan penjajah, kena tindas, kena rogol, kena bunuh. That's why they have that vengeance. Macam Sawarada, kenapa why he was macam let's say add on, kenapa dia dulu cikgu Sawarada, because of these issues, banyak cikgu hilang pekerjaan tau. I think 200 of people berhenti dengan tak ada kerja. So Sawarada itu lagi yang push dia to have this type of
apa macam mentality. Tapi cikgu at 70 year old pun consider quite young Yalah, juga. dulu belajar darjah 6 dah boleh jadi cikgu. Dulu yang cerita Natra punya husband Mansur umur berapa juga, belasan tahun apa, 19 je. Because macam my grandfather was sampai darjah 6. Kalau ada anak dia boleh jadi cikgu. Betul. Tapi tak jadi cikgu, dia jadi polis. Yalah, betul apa. Kan step bell. Ya, step bell. Sedap ni. Bunyi pun. Okay guys, tanpa kita membuang masa lagi, we have come to the end of today's punya topik tentang Rusli Dobi. Semoga Any conclusion yang kita boleh learn from this story that betul, nak membuat sesuatu tu jangan bertindak segera. Lebih baik kita mengkaji dulu. Tetapi kalau masa dia dah bukan suntuk, jangan bertindak segera. Kadang things need to be done fast, tapi bertindak mengikut cara yang betul dan jangan tergopoh-gapoh. jangan lincah berkecah lah. Jangan lincah berkecah. Berak jangan berkecah juga. Buat apa-apa, think of the consequences and what can you gain or what can you lose when you do these things. Tapi kalau lincah-lincah sangat, takut basah susah. Besar kau. Besar punya tai. Okay, we have come to the end of today's episode. Thank you so much for listening. We have reached more than 1,000 followers in TikTok. Terima We have kasih. hit more than Tambah. 100 subscribers in YouTube, and we have hit more than 150 subscribers in Spotify. At the same time, kita pun hit more than 200 of followers in Instagram. Keep on coming. Thank you so much for following us. Spread the word and thank you, a lot of feedback out there. Correct. Macam ada banyak orang dah start mula kenal kita, macam rasa bangga pun ada, rasa takut pun ada bro. Takut bro, tersalah cakap ke, kita Betul. make actions kat luar, orang tegur, alamak ini Betul. cicir padi punya budak, ini perangai macam perangai seram juga. Betul. Takut digoda kadang-kadang benda-benda gini kita pun tak nak digoda. Tapi macam kita Hamad dia amat menghargai sokongan korang, dan mana-mana yang kat luar tu macam tegur kita ke, macam kadang macam diorang segan nak tegur, macam ini yang macam desas-desus dengan ini yang podcast tu kan, macam terima kasih lah kerana kita kenal diri kita. Special shout out to Mr. Rezmat lah. Yes, Abang Rezmat. Abang Rezmat. One of our listeners. Yes, yang jemput ni open house. And tak terkira lah ni berapa kali kita nak cakap terima kasih Terima banyak-banyak kasih lah atas kerana sudi. minta maaf hari tu sibuk dengan keluarga, tak dapat bersama-sama. InsyaAllah lain kesempatan. Okay, kalau and also kalau kat luar tu, kalau mana nampak kita, kenal kita, jangan tegur lah. Tak apa, kita macam boleh berbual, boleh jangan malu-malu, jangan segan, tegur je. Tegur je, kita tak kisah. Kita tegur macam yang orang kata yang macam lelaki nak salam aje. Tapi kalau yang perempuan jangan salam lah, takut air batal kita butuh pula batal lah sembahyang. Tegurlah kita Macam kalau boleh nampak. terkeluar. Ini yang tegur buka apa? Tegur berapa ni? Tak fikir ni. Siap. Macam boleh terkeluar. Betul lah, okay. Tapi let's come to a good one. Manjada Wajada. See you.